Okay, this is Mo, and the one holding the camera is Hyke. We're from a band called. Apa nama band kita? Hack. Tapi sayang hanyalah impian. Okay, right now kita sebenarnya plan nak pergi bazar. Jadi pun hujan lebat. Thankfully ada kedai-kedai kat depan ni. Jadi kita beli untuk makan dari kat depan ni. By the way, kita kat Lembah Subang. Mo? Yeah. Nak beli apa? Beli goreng pisang. Okay, Mo nak beli bubur ayam. The only makanan berat yang ada kat sini is nasi putih berlauk and nasi kerabu. Oh, tu dia. Ayuh, kita buka puasa. Selamat buka.